Ini Gurindam pasal yang ketujuh. Apabila banyak berkata lah kata, di situlah jalan. Apabila kita kurang siasat, itulah tanda pekerjaan hendak sesat. Apabila anak tidak dilatih, jika besar bapaknya letih. Apabila banyak menjala orang, itulah tanda apabila mendengar akan khabar, menerimanya itu hendaklah sabar. Apabila mendengar akan aduan, membicarakannya itu hendaklah cemburu. Apabila perkataan yang lemah lembut, lekaslah segala orang yang mengikut. Apabila perkataan yeah.